सात नंबर ओके इंडिया वन नंबर Rataman video menunjukkan bangla wanita ini berehas kejap selepas melakukan kerja. Kerjanya dipercayai di dalam sebuah gudang pusat pemunggahan parsel. Apa yang menjengkelkan ialah apabila dibercerita tentang di dalam kain. Ceritanya di dalam video tersebut, Melayu tak kuat pancur bininya lari. China nombor satu okey dan India pula jatuh ke nombor dua. Melalui komen apanya majoriti netizen mengecam perbuatan bercerita tentang Aim. Melayu laki. Tencau tak kuat, bini lari. Setup mainnya besar-besar. China satu nombor oke. India dua nombor oke. Betul saya tak tipu salah. Setup betul-betul setup. Untuk Malaysia sekarang, kerja pandai. Dulu tak pandai. Pukul 7 masuk, pukul 4 tengok. Pukul balik, handphone tengok-tengok, TV tengok-tengok. Betul-betul kata, betul. Saya boleh tangkap.